Hai, selamat pagi. Lama tak buat live kan? Anyway, kepada yang menonton, terima kasih. And apa nama? Saya nak sentuh satu topik yang agak menarik hari ini tentang PTPTN. Okay, pengurusan PTPTN hari ini, berita di dalam Malaysia Kini dan mungkin di lain-lain tempat akan berkata bahawa PTPTN akan melihat kemungkinan untuk memperkenalkan semula larangan untuk keluar daripada negara kepada mereka yang tidak membayar hutang PTPTN. Okay. Pertama sekali, saya heran dengan PTPTN ni selepas pentadbiran PTPTN baru ni. Selepas kita tengok apa nama? Kerajaan baru mengambil alih. Semasa sebelum pilihan raya, PTPTN akan dibatalkan. Segala-galanya keluarlah. Okey. Tapi tak apa. Saya setuju bahawa sesiapa yang berhutang kena bayar. Supaya generasi yang akan datang ataupun orang-orang yang selepas itu dapat menikmati peluang pinjaman PTPTN untuk melanjutkan pelajaran. Okey. So tak apalah, kerajaan baru tidak melupuskan hutang PTPTN tetapi telah membatalkan sekatan untuk keluar negara tahun lepas, selepas kerajaan baru. Tapi hari ini PTPTN bercadang untuk memperkenalkan semula larangan keluar negara, satu. Tapi pada masa yang sama, timbalan CEO PTPTN ni, Mastura Muhammad Khalid, ada juga mencadangkan untuk menyekat peminjam-peminjam yang tidak membayar hutang PTPTN ni daripada memperbaharui pasport, lesen memandu, cukai jalan, lesen perniagaan. Masuk akal tak? Okey. Tidak memperbaharui pasport ni mungkinlah untuk supaya tidak boleh keluar negara. Tetapi lesen memandu, PTPTN nak kutip hutang tapi menghalang orang untuk mencari, bekerja atau berniaga, mencari duit untuk membayar hutang, ya? Macam mana boleh terfikir seorang timbalan CEO, ya? Seorang timbalan CEO yang bekerja di PTPTN ni sepatutnya orang yang berpelajaran, minda yang terbuka, patut orang yang waras. Tapi untuk beliau, saya tahu ini akan ditepis dengan berkata bahawa ia cuma cadangan. Soalan saya, orang yang berpelajaran tinggi macam ni, macam mana boleh datang dengan idea sebodoh-bodoh begini? Kita batalkan lesen dia orang, tidak memperbaharui lesen memandu, tidak memperbaharui cukai jalan, tidak memberi lesen perniagaan. Macam mana dia orang nak pergi kerja? Zaman sekarang, tanpa transport, susah nak cari kerja. Malaysia masih lagi ketinggalan belakang dalam konteks perkhidmatan awam. Tak usah kata di negeri lain. Di Lembah Kelang ni pun perkhidmatan awam kita bukan 100% perfect seperti negara jiran kita. So macam mana orang nak travel untuk bekerja? Paling leke pun motor lah, kan? Tapi ini
memberi mem, apa tidak membenarkan memperbarui lesen memandu. Kedua, lesen perniagaan. Kalau dia ambil lesen perniagaan, meniaga kecil-kecilan, ha, belum keuntungan besar lagi, you nak batal, ya? Macam mana dia nak bayar? So, saya video ni saya nak buat pendek saja pasal PTPTN. Saya cuma nak cadang pada PT, pengurusan PTPTN ni. Fikir guna otak di kepala, bukan kepala guna kepala lutut, eh. You people are educated people, you know. Don't embarrass yourself and the organization that you work for. You see, by making this kind of statement, you are actually embarrassing yourself. You think you have hit the arrow on the spot. Huh? You have hit the jackpot by making such an announcement, a suggestion. You know? Yes, a suggestion is subject to acceptance or rejection. But there is another two things, a stupid suggestion and a concrete suggestion. So maybe I'm wrong, okay? But from what I see is reported, you are planning, okay, in dalam bahasa Malaysia, termasuk cadangan menyekat peminjam daripada memperbaharui pasport, lesen cukai jalan dan lesen perniagaan. Eh, come on lah. You nak dia orang bayar duit, peminjam-peminjam ni. Tapi you nak halang dia orang daripada mencari duit untuk membayar kamu. Macam mana? Eh? So, kepada peminjam-peminjam PTPTN, berbanggalah kamu kerana kamu telah dikencing. Eh? Tapi, saya tidak menyokong kamu juga peminjam PTPTN. Kamu dah hutang untuk belajar. Bayar. Kalau kamu rasa kamu tak nak bayar pada kerajaan, tapi bayarlah untuk saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, orang senegara dengan kita untuk melanjutkan pelajaran mereka dengan bantuan PTPTN. Kalau tak mau sokong kerajaan dengan membayar tu, itu peribadi. Saya tak boleh halang, tapi for once, fikir tentang orang lain yang akan guna kemudahan PTPTN untuk melanjutkan pelajaran. So, bayar. Utang tetap utang, kena bayar. Eh? So, kepada peminjam-peminjam PTPTN pun, bayarlah. Kalau tak mampu banyak, pergi bincang dengan PTPTN tu, cara-cara untuk membayar, cara ansuran, open for negotiation, pergi bincang. Tapi saya cadangkan bila pergi bincang dengan dia orang, bawa satu recorder, record segala perbincangan. Kerana PTPTN dengan dia orang punya statement-statement ni, dia orang flip-flop. Sekejap batal, sekejap okey, sekejap batal, sekejap laksanakan kembali. Macam kartun. Ha? Sebelum pilihan raya batal, selepas pilihan raya tak batal tapi boleh keluar negara, lepas tu sekarang nak melaksanakan pula halangan untuk keluar negara. Apa kejadahnya? Eh? So, samalah pada peminjam PTPTN, bayar bukan kerana kamu sokong ataupun tidak sokong, ataupun kamu rasa negara ada duit, tak peduli, tak. Bayar kerana orang lain ingin menggunakan pinjaman ini untuk melanjutkan pelajaran mereka. Fikir pasal mereka. Mungkin in a few years time, salah seorang yang ingin pinjam adalah adik-adik kamu ataupun saudara-saudara kamu. Okay? So, fikir pasal mereka. Dan kepada PTPTN, janganlah buat statement-statement bodoh. You people are educated people, eh. Fikir luar daripada kotak. Jangan fikir tak bayar, nak halang itu, nak halang ini, kira nak denda, denda, denda. Eh, these are students. Mereka ambil loan untuk belajar. Bukan ambil loan untuk buka satu perniagaan yang bankrupt ataupun nak buat satu kontrak ke apa. Dia orang ambil loan masa dia orang masih belum lagi bekerja. Dia orang ambil loan untuk belajar. So, come out. Think of something. I'm not here to give you ideas, because if I give you ideas, then better make me the chairman of PTPTN. I know how to collect the money and I know how to manage PTPTN. Okay? But that will never happen lah kan. Kerusi siapa nak tinggal bang? Kan? Dah dapat kerusi, pandai duduk tang tu lah kan. Tapi
kepada pengurusi PTPTN ataupun what is that name? Pengurusi Wan Saiful Wan Jan. Kalau tak silap saya, Wan Saiful Wan Jan ni orang Perlis, orang kampung saya ni. Kan? Bang. Logiklah sikit, no? Cik Wan Saiful. Tak payahlah nak hukum peminjam PTPTN sampai nak apa? Lesen tak boleh renew, cukai jalan. Come on. Be reasonable. Think out of the box. Kalau tak ada cadangan, tak ada idea, you buang semua you punya orang kiri kanan you tu, you ambil orang yang berpelajaran tu, datang bagi nasihat yang bagus. Ambil nasihat yang bernas. Ambillah profesor-profesor ataupun orang-orang yang bersara. Dia orang tahu. Orang lama-lama ni, you kena hormat dia orang punya apa pengalaman zaman dulu-dulu. Ambil dia orang jadi penasihat. Banyak cara untuk kutip hutang. Tak perlu guna cara kekerasan, tak perlu guna cara menghukum, berbincang. Banyak idea lagi. You write to me an email, you can get it from my Facebook. I will give you one good idea how to collect PTPTN loan. If not 100% also, at least it will increase from what are you all getting now lah. Kan? Tapi janganlah pergi hukum peminjam-peminjam sampai begitu sekali. Dan peminjam-peminjam pun jangan salahkan diri sendiri ke apa. Pasal kita sebenarnya yang pinjam, kita bayar. Fikir pasal generasi akan datang, generasi selepas kamu yang ingin belajar menggunakan loan PTPTN ni. So itu saja saya nak cakap tentang PTPTN. Kalau boleh tu PTPTN bincang lagi sekali sebelum buat statement-statement. Jangan jadi orang kurang cerdik pasal kau orang ni CEO, pengurusi satu badan yang mengeluarkan berbilion ringgit sebagai pinjaman kepada generasi yang bakal pemimpin negara kita untuk melanjutkan pelajaran. Okay, so you all are a good organisation, but don't jeopardize the credibility and the image of your organisation with your statement yang kurang cerdik. Saya tidak guna perkataan bodoh kerana ia itu adalah terlalu kasar, tapi saya katakan kurang cerdik. Bermakna kamu ni cerdik, tapi bukan terlalu cerdik, kurang cerdik. Itu sajalah. So PTPTN, sebelum nak pergi mandai-mandai nak buat press statement, nak buat itu ini, bincang, buang semua penasihat-penasihat kamu yang muda-muda ni ataupun lantikan politik. Kalau ada, saya bukan tuduh ada, tapi kalau ada, buang. Dia orang ni tak tahu apa. Ya, dia orang ni betul-betul saya kata penasihat-penasihat bodoh. Itu saya berani jawab. Cari orang yang berpengalaman. Banyak lagi cikgu-cikgu, lain-lain banker-banker. Cari orang-orang bankers yang institusi-institusi perbankan yang telah retired. Pergi cari pendapat. They deal with collection. They should come up with ideas. Cari lain orang sebagai penasihat. Come up with a paperwork. Bottom line, you nak duit. Carilah duit dengan cara yang betul. Ataupun cara yang, lembut. Jangan guna cara kasar. Guna cara lembut. So, PTPTN, sesiapa yang kenal CEO PTPTN ataupun mana-mana PTPTN menonton video ini, tolong copy dan bagi pada PTPTN. Kalau nak contact saya, boleh contact saya. Saya akan bagi satu cadangan daripada 3-4 cadangan yang saya ada. Satu cadangan untuk kamu ambil bagaimana untuk mengambil hutang daripada peminjam-peminjam. Cara lembut. So anyway, kepada yang menonton, terima kasih. Selamat malam. Bye-bye.